ala Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah Alhamdulillah kita puji Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnianya dapat kita bersua lagi, dapat kita bertemu lagi. Diam tak diam dah satu minggu, dah masuk Selasa yang baru, dah masuk kuliah Zuhur saya yang baru. Ha, insya InsyaAllah tak lama lagi Pejam celik-pejam celik Masuklah kita ke bulan Ramadan Semoga Allah panjangkan umur kita Semoga Allah sentiasa kurniakan kita keimanan, sentiasa kurniakan kita taufik dan hidayahnya agar kita dapat menyambut bulan Ramadan, agar kita dapat menikmati bulan Ramadan yang suci, bulan Ramadan yang mulia dengan sebenar-benar iman, dengan sebenar-benar pengharapan. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zunnatal mu'minin rahimakumullah. Insyaallah kita akan sambung pengajian selepas zuhur kita yang tidak lama insyaallah dalam 15 minit begitu kita akan sambung pengajian kita tentang al asmaul husna iaitu nama-nama Allah yang indah-indah nama-nama Allah yang baik-baik belaka nama-nama Allah yang sangat sempurna pada hari ini pada zuhur ini insya-Allah kita akan sentuh sikit tentang salah satu nama Allah yang mungkin kita biasa dengar mungkin kita juga ada kawan-kawan yang nama sedemikian rupa juga Aa, mungkin kita pernah dengar juga lah nama ni baik di dalam buku atau di nama nama manusia juga nama-nama kawan-kawan kita orang yang kita pernah kenal Aa, sebahagian nama-nama ni ya apa tu nama dia da, sebenarnya dipetik pada nama Allah Subhanahu Wa Taala dan untuk hari ini kita akan sentuh satu nama iaitu Al Halim Al Halim mungkin sebahagian antara kita ada kawan bernama Halim kita panggil lah Wak Halim ke Pak Halim ke Cik Halim ke kawan kita nama dia Muhammad Halim ke Abdul Halim ke Halim itu ada ertinya dalam bahasa Arab dan Halim itu adalah di antara nama-nama Allah yang indah yang sempurna yang cantik. Jadi nama Allah Al-Halim, Allah adalah Al-Halim yang Maha penyantun. Nah, maha penyantun. Allah Al-Halim yang maha penyantun. Penyantun ni maksudnya apa? Jarang kita gunakan perkataan penyantun. Yang kita dengar biasa sopan santun. Ha, ah, Masjid Mutakin buat program santunan emas. Ah, santun ni apa maksudnya? Baiklah, saya kupas maksud santun dalam istilah kita lah sebagai manusia biasa ya. Bila kita kata orang tu menyantuni atau orang tu santun orangnya sebagai contoh. Santun ni biasanya dia berlegar di apa tu? di sekitar maksud-maksud yang baik-baik antaranya seorang itu halus budi pekertinya. Seorang yang halus budi pekerti, pandai berbual, molek perbualan dia, tidak kasar, orang tu apa tu nama dia? beradablah. Orang tu seorang yang santun. Ha, itu namanya santun. Itu maksud pertama. Antara maksud santun adalah juga orang tu selalu apa tu senang mengasihani orang? senang mengasihani orang, rasa belas kasihan, rasa belas ihsan terhadap orang. Jadi contoh hendaklah contohlah sebagai contoh saya kata hendaklah kita menyantuni warga emas kita. Menyantuni maksudnya apa? Selain kita belas ihsan, selain kita ada bagus kata-kata kita, selain kita jaga ungkapan kita, selain kita berbudi bicara apabila berbual dengan orang-orang yang lebih tua daripada kita, maksudnya juga kita ada perasaan belas kasihan kepada mereka. Ha, itu maksud santun. Antara maksud santun juga adalah orang itu namanya dia senang membantu. Ha, santun Santun tu maknanya dia selalu menolong. Kami sekeluarga menyantuni anak-anak yatim di rumah tumpangan sekian-sekian. Menyantuni anak-anak yatim apa? Kita kadang, kadang beri bantuan, kadang, kadang kita berdampingan dengan mereka, berilah bantuan dari sudut kewangan ke, dari sudut perdampingan dan sebagainya. Jadi itulah istilah santun di kalangan kita lah manusia. Allah punya santun macam mana? Bagaimana Allah santuni kita sebagai hamba-hambanya yang lemah belaka ni? Allah punya santunan jauh lebih hebat. Allah punya santunan maha sempurna. Allah punya santunan tidak berisi kelemahan, tidak ada lopong-lopong, tidak betul terpandu atau tidak tertuju dengan hawa nafsu. Ha, kita sekarang santuni orang, kita pun pilih bulu juga, betul tak? Kadang-kadang ada orang santuni, orang bangsa dia je dia santuni, orang yang bangsa lain tak nak santuni. Sebagian orang gitu. Sebagian orang santuni, bila orang tu baik, kita santuni dengan dia. Tapi bila orang tu dah mula meradang, orang tu dah mula maki kita, ha, kita dah tak naklah. lah. Tak naklah lah santuni pakcik ni, pakcik ni. Pak ni kasar lah sebagai contoh. Ha, itu kelemahan kita. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala Al-Halim yang maha penyantun Allah menyantuni hamba-hambanya kesantunan Allah, santunan Allah kepada hamba-hamba ini lain level. Santunan Allah kepada hamba-hamba ini tidak tercemar dengan sebarang kelemahan. Santunan Allah kepada hamba-hambanya ini maha sempurna lagi disulami dengan kehikmah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Di antara cara Allah menyantuni kita yang ini boleh dipetiklah daripada hadis-hadis Nabi, daripada ayat-ayat Al-Quran. Di antara cara Allah menyantuni kita, di mana kita dapat lihat sesungguhnya memanglah benar. Allah itu maha penyantun. Bila ni, bila Allah melihat kita sebagai hamba yang bermaksiat, tetapi azab tak datang. azab tak datang tiba-tiba, serta-merta. Itu antara, kata ulama itu antara manifestasi, antara terselahnya di kesantunan Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-hambanya Allah Maha penyantun Allah apabila lihat hambanya syirikkan dia Allah bila lihat hambanya kufuri nikmat dia Allah bila lihat hambanya ini walaupun dah diberi banyak nikmat dan kurniaan tetap bermaksiat bahkan menggunakan nikmat itu untuk bermaksiat hamba dia si fulan bin si fulan dapat harta daripada Allah, dapat kesenangan daripada Allah, dapat kemewahan daripada Allah. Tetapi apa dia buat? Dia tak bayar zakat. Dia pergi berjudi. Apa dia buat? Dia tak bantu anak yatim. Dia berjoli di apa tu tempat-tempat yang tidak elok sebagai contoh. Allah tetap tidak mendatangkan azab serta-merta. Itu antara manifestasi sifat Allah yang maha penyantun. Allah santuni hamba-hambanya bila dia lihat hambanya bermaksiat, mengkufuri ni'mat dan sebagainya. Azab tidak datang serta-merta. Allah beri peluang. Allah beri peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah santunan Allah terhadap hamba-Nya. Allah tidak terus apa tu menurunkan azab siksaan, tetapi Allah biarkan dahulu barangkali hamba-Nya ini ingin bertaubat, barangkali hamba ini, ini bakal kembali ke pangkal jalan itu antara santunan Allah terhadap kita. Jadi kita hargailah setiap nafas yang kita uh, hirup ini, setiap degupan jantung kita adakah bermakna bahawa kita ini hamba Allah yang sempurna? Adakah bermakna bahawa kita ini hamba Allah yang soleh tidak semestinya janganlah kita berprasangka baik terhadap diri kita sendiri ingat kita ni oh alhamdulillah sampai sekarang umur saya panjang jarang sakit Barangkali ini sebab saya solehlah ah ha, jangan kata begitu itu lebih Kebarang ke barangkali kebarangkalian yang lebih tinggi adalah disebabkan Allah menyantuni kita. Banyak dosa-dosa kita sebenarnya kita laksanakan dan kalau Allah nak siksa kita dengan serta-merta Allah Maha berkuasa untuk melaksanakan demikian. Tetapi Allah tidak, Allah menyantuni kita, Allah beri kita peluang untuk bertaubat. Pintu bertaubat sentiasa terbuka. Muslimin muslimat dirahmati Allah, pintu pintu taubat ni terbuka dan akan tertutup pada dua masa. Ha, bila pintu taubat tertutup Pertama, bila roh dah sampai ke kerongkongan, ghor ghorah dalam bahasa Arab, ghor ghorah. Bila roh dah ditarik, dah sampai ke kerongkong kita, dah nak nazak, itu pintu dah tertutup. Dah tak boleh taubat lagi. Game over. No U-turn, tak boleh U-turn lagi. Kalau baik, baiklah kita di alam sana. Kalau buruk, zalik Dikhwatiri buruk kita di alam sana. Kali kedua di mana, atau fenomena kedua di mana, apabila, Ah, bagus Haji Samsudin. Apabila mata, apabila pintu taubat ditutup adalah bila bila matahari terbit dari barat. Ah, itulah di mana orang yang ah, belum bertaubat tidak boleh bertaubat lagi. Matahari sekarang terbit mana? Dari timur ke barat? Terbit dari timur. Ah, kita kalau nak tengok sunrise, kita pergi West Coast ke pergi Pasir Ris? Pasir Reis. Tengok West Coast tak nampak sunrise kat pantai dia. Pergi Pasir Reis kat timur. Pantai Canggih boleh nampak. Pantai Pasir Reis boleh nampak. Itulah di mana matahari terbit. Tetapi bila tiba matahari terbit dari barat, itu adalah antara tanda besar hari kiamat. Tidak ada taubat bagi kita jika kita dah menyaksikannya. Itu adalah dua cara pintu taubat ditutup. Satu, bila kita nyawa dah sampai ke kerongkongan, lagi satu bila pintu apabila matahari terbit dari barat itulah tanda tutupnya pintu taubat. semoga Allah berikan kita keizinan bertaubat sebelum berjumpa dengannya. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Tadi itu adalah cara pertama Allah menyentuni kita. Allah melengahkan meng, apa tu melengahkan azabnya. Allah tidak terus-menerus mengazab kita. Berikan kita peluang untuk bertaubat. Cara kedua Allah menyantuni kita adalah apabila Allah Subhanahu Wa Taala menerima taubat kita. Allah menerima taubat kita. Allah bukan beri kita can taubat, tapi Allah tak terima taubat. Allah ulok ulok tidak tidak begitu ya. Allah bila seru kita bertaubat, bererti Allah dah sedia untuk menerima taubat kita. Allah Subhanahu Wa Taala sangat bersedia menerima taubat hambanya. Uh, hamba yang yang ber, uh, berbuat maksiat di waktu malam di waktu siangnya Allah sedia menerima taubatnya. Al hamba yang membuat maksiat waktu uh, waktu siang di waktu malam Allah sedia menerima taubat hamba-Nya. Tuan-tuan puan-puan tidak perlu tunggu waktu untuk kita taubat ya. Taubat ini boleh kita laksanakan pada bila-bila masa. Tak perlu tunggu. Oh, contoh bila awal syakban, kita tak perlu tunggu nisfu syakban nanti kita taubat. Tidak tak boleh begitu. Kita sekarang dah nisfu Syakban dah semalam, semalam malam. Hari ini kira pertengahan Syakban lah. Perlu tak kita tunggu Ramadan baru kita taubat? Tak perlu. Bila-bila masa ajal boleh tiba ni. Ha, ajal boleh tiba bila-bila masa. Kita tidak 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 tahu pada hari ini selepas Zuhur selamat tak kita pulang ke pangkuan keluarga kita. Wallahu taala alam. Taubatlah. Taubatlah, ini selalu pesanan untuk diri saya sendiri yang pertama dan utama dan kemudian kepada saudara-saudari saya yang di hadapan saya, kita perlulah segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Antara santunan Allah terhadap hamba-Nya, Allah bersedia, bersedia menerima taubat-taubat hamba-Nya. Hamba-Nya yang nak pulang ke pangkal jalan, hamba-Nya yang nak mengadu tentang kesilapan-kesilapan yang lalu, meminta ampun kepada-Nya, Allah bersedia menerima taubat-taubatnya. Subhanallah. Allahumma ma arhamak. Muslimin muslimat dirahmati Allah di dalam surah Al-Baqarah. Allah berfirman wa lamu annallaha ghafurun halim dan ketahuilah bahwasanya Allah itu maha maha pengampun lagi maha penyantun. jadi nama al-Halim ni Allah Allah letak sebelah nama Allah Ghafur. Ghafur dengan Halim. Halim itu penyantun, Ghafur tu pengampun. jadi Allah maha pengampun lagi maha penyantun. Allah Maha Penyantun kerana apa? Kerana Allah bersedia memberikan pengampunan. Itulah antara peringatan yang kita dapat daripada Al-Quran. Allah letak namanya penyantun sebelah namanya yang Maha Pengampun. Jadi Allah sangat bersedia menerima taubat kita. Muslimin muslimat nak bertaubat apa syaratnya? Taubat syaratnya ada tiga je. Ha, taubat syaratnya ada tiga. Jangan kita lupa, jangan kita fikir taubat maksudnya astaghfirullah. Kita cakap gitu je. Itu dapat pahala insya-Allah kalau kita kata astaghfirullah ya Allah, saya mohon ampun kepadamu. Ya insya-Allah dapat pahala. Ya di antara zikir-zikir yang Nabi ajar kepada kita boleh dibaca pada setiap masa, tak ada masalah. Tetapi adakah itu taubat nasuha? Tidak semestinya. Tidak semestinya. Barangkali ya, barangkali tidak. Apa tu taubat nasuha? Apa tu taubat yang betul-betul hamba itu nasuh, hamba, itu betul-betul bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ada tiga syarat. Pertama, dia dah berhenti daripada buat maksiat tersebut. bukan tengah main judi. Astagfirullah, astagfirullah. Tak boleh, itu bukan taubat nama dia. Tangan masih pegang kad pakau sebagai contoh. Tangan masih pegang apa tu receipt apa nama dia main tikam nombor sebagai contoh. Itu bukan taubat. Taubat pertama kena al-iqla' ani maksud dia kita tinggalkan dosa tersebut bukan tengah buat kita dah tinggalkan yang kedua ah yang kedua kena apa tu menyesal kena menyesal tak bolehlah kita taubat tapi kita tak menyesal kita selamba je rasa tak bersalah aku bertaubat gitu tapi tidak tidak rasa bersalah tidak rasa menyesal salah tu jadi pertama kena stop kedua kena rasa menyesal yang ketiga, berazam tidak akan mengulangi lagi. Berazam tidak akan mengulangi lagi. Jadi ada past, present dengan future. Ha, lepas, masa kini dan akan datang. Kita menyesali yang lepas, kita berhenti buat masa ini dan kita berazam tidak akan melaksanakan pada masa hadapan. Itulah tiga syarat taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian nak bertaubat itulah tiga syaratnya dan Allah Al-Halim, Allah Maha Penyantun, Allah menyantuni kita dengan menerima taubat-taubat kita. Dan terakhir, di antara manifestasi kita dapat lihat Allah ini Maha Penyantun, Allah Al-Halim adalah apabila kita dapat lihat Rezeki-rezeki Allah yang Allah beri kepada kita Allah sentiasa beri rezeki kepada kita Allah sentiasa Apa tu namanya buka pintu rezeki yang limpah ruah kepada kita. Kita di sini dapat berjalan, otot-otot kita dapat bergerak, walaupun kita bergelumang dengan dosa, Allah tetap beri rezeki kepada kita. Kerana apa? Kerana Allah itu Al-Halim. Allah maha penyantun. Allah santuni hamba-hambanya. Baik yang kafir atau yang mukmin, Baik yang musyrik ataupun yang muahid. Baik yang salih ataupun yang talih. Hamba-hamba yang baik atau yang buruk. Semuanya Allah beri rezeki kerana Allah maha menyantuni. Allah penyantun. Subhanallah, subhanallah. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Oleh yang demikian, hendaklah kita apa namanya? kembali kepada Allah janganlah kita rasa apa namanya terlalu selesa dengan nikmat yang kita ada ia bukan bermakna kita orang yang soleh ya kita dapat nikmat-nikmat ini ini adalah tidak lain dan tidak bukan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha penyantun kita tidak menerima azab bukan berarti kita tidak bersalah nabi kata semua anak adam itu bersalah dan sebaik-baik sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertaubat Ha, semua anak adam itu buat silap semua anak adam buat dosa dan sebaik-baik orang yang buat dosa adalah orang yang bertaubat nak jadi baik nak jadi orang baik banyakkanlah bertaubat banyakkanlah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri banyak baca istighfar dalam satu hari Nabi SAW banyak baca istighfar Dalam satu kali duduk Satu kali majlis Banyak Nabi kata Sahabat-sahabat sahabat Nabi SAW saksikan Bahawasanya Rasulullah banyak beristighfar Dalam satu majlis Bila duduk dengan orang, orang kira Oh, ada yang ada yang sampai hitung Nabi sallallahu alaihi wasallam istighfar dalam satu majlis. Kita satu sesi berborak dengan kawan berapa kali kita sebut nama Allah agaknya. Kita satu sesi mengopi, mengetih dengan kawan-kawan. Berapa kali kita ingat Allah. Nabi yang tidak ada dosa, Nabi yang ma'sub, yang terpelihara daripada dosa pun, Nabi banyak istighfar kepada Allah bila duduk. Ha, subhanallah. Oleh itu, banyakkanlah kita beristighfar kepada Allah dan ketahuilah Allah itu Al-Halim, Maha Penyantun, menerima taubat-taubat hambanya. Dan yang terakhir, satu peringatan untuk diri kita semua, bila kita tahu Allah itu Al-Halim, Allah itu Penyantun, ia juga bererti Allah suka sikap santun itu berada di kalangan kita. Ada satu hadis Nabi SAW bersabda kepada sahabat Nabi yang namanya Ashadj Abdul Qais. Ashaj Abdul Qais. Ini nama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dia? Inna fika la khoslataini yuhibbuhuma Allah. Wahai Ashaj, di dalam diri awak ni ada dua sifat yang Allah suka. Ha, Nabi puji sahabatnya. Sahabat yang bernama Ashaj ni Nabi puji. Ha, Nabi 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 bukan loket pujian ya. Nabi bukan orang yang lokek pujian. Kalau dia suka satu orang, kalau dia nampak satu perkara yang baik daripada sahabat-sahabat ni Nabi puji. Jadi Nabi puji sahabat yang Ashaq ni, "Inna fika lakhaslataini yuhibbuhum Allah." Di dalam diri kamu ada dua sifat yang Tuhan suka. Apa sifat tu? Al-hilmu wal ana. Al-hilmu daripada perkataan halim. Sifat apa? Sifat santun. Al-Ashash ni ada sifat santun, ha, itu sebab Tuhan suka dia dan itu sebab itu antara sebab Nabi puji dia. Wahai Ashash, awak ada dua sifat yang Tuhan suka. Pertama sifat santun dan kedua al-anah. Al-anah tu apa? Al-anah tu sifat tenang dan tidak gopoh. Ha, tidak uh, tidak gopoh eh? Tidak gopoh apa? Orang yang tenang-tenang ni, insya Allah bila dia buat keputusan, keputusannya bernas, keputusannya baik. Dia bukan gopoh gapah. Bahaya kalau kita ada ketua yang kumpul gapah. Bayangkan kalau presiden kita atau presiden apa tu perdana menteri kita atau negeri mana lain lah kumpul gapah. Sikit-sikit melenting. Wahai Pak Presiden, negeri sekian dia kutuk awak lah. Okey siap besok kita pergi perang sebagai contoh. Boleh tak aje gitu? Habis borak peranda dunia. Betul tak? Seorang ketua tu perlulah sikap tenang, tidak gopoh-gapah bila buat keputusan. Tak kira lah kita ketua negara ke, ketua masjid ke, ketua jabatan ke, ketua keluarga ke. Seorang itu kalau nak buat keputusan, kenalah sifat tenang. Jangan kupu gapah. Ya? Jadi sahabat Nabi SAW ni Ashaj bin Abdul Qais. Atau uh, yang Ashaj ni Nabi SAW, Inna fika la khuslata ini Allah. Di dalam diri kamu ni ada dua sifat yang Tuhan suka. Satu, sifat santun dan kedua sifat tenang dan tidak gopoh-gapah. Ha, jadi kalau kita dah tahu Allah itu Al-Halim, Allah itu Maha Penyantun, kita juga lah usahakan diri kita jadi hamba-hambanya yang juga penyantun, santuni orang sekeliling kita, santuni orang-orang yang lemah, santuni anak-anak kecil, santuni golongan wanita. Santuni ahli keluarga kita, santuni warga emas kita. InsyaAllah jadi jika kita orang-orang yang penyantun, Allah juga akan menyantuni kita dan Allah juga akan sayang kepada kita. Seperti Ashaj Abdul Qais ini, sesungguhnya di dalam diri kamu ada dua sifat yang Tuhan suka. Al-Hilmu wal-Anah, sifat santun dan sifat tenang. Semoga Allah memberkati kita semua tuan-tuan perempuan sekalian dan semoga Allah memberikan manfaat terhadap ilmu yang baru kita raih dan kita bincangkan. Aku lu kau lihat dah. Wa astaghfirullahaladzim Apa yang baik itu datang kepada Allah subhanahu wa taala dan apa yang kurang itu datang kepada kelemahan diri saya sendiri. Saya minta ampun dan minta maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم اجعل <boot> جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم. منا ومنكم تقبل يا كريم اللهم صل على محمد يا رب صلِّ عليه وسلم. No. Uh -huh.